Sekarang kalau masalah tu bagi saya selesai lah dah. Dah tak ada masalah dah. Tidur malam pun senang. Napis lancar, bangun pagi. Kalau dulu kahak tu sampai berdarah lah orang cakap. Tapi sekarang Alhamdulillah okey dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kak Marul. Ada orang kenal Apak lah, Apak 5A. Umur saya tahun ni 42 tahun. Dan buat masa ni saya menyanyi. Saya ni masalah kesihatan. Yang borek-borek tu tak adalah banyak buat masa ni. Ada dua sebenarnya. Sebab kita kerja pagi dah bangun, malam kena berfikir lagi. Jadi dulu tongkok ni selalu korek. Tongkok ni selalu korek, nak tidur, kepala selalu sakit. Lepas tu saya ni seorang perokok yang tega tau. Maknanya kalau hidup tu tak ada rokok satu hari tu tak hidup lah. Lepas tu kita menyanyi. Pagi kan dengan kahak dia, itu yang tak boleh tahan. Sebab benda ni berkait rapat dengan kojo tu. Bila berkahak macam mana nak nyanyi kan. Tapi lepas sebulan lebih tu saya rasa ada ringan sikit badan ni. Ni lah cerita herb ni, punya cerita. Ada yang lepas 2 bulan selalu saya masuk studio malam. Sebab suara siang, pagi memang tak boleh lah, bangun tidur. Sekarang ni kalau nak recording, pagi pun boleh lah. Tak ada masalah, insyaAllah. Mau kita keluarkan produk ni. Kalau habis stok esok, jangan salah dan cerita herb memang terbaik. Baik.